Bermula dengan sembang kosong, hasrat sekumpulan anak muda membantu golongan memerlukan tercapai melalui penubuhan bank makanan atau food bank di dataran Shahab Datuk Kumbar Alustar. Pada peringkat awal ini, makanan yang disediakan hanya menggunakan duit poket sendiri dan sumbangan ahli keluarga. Seramai 16 orang anak muda lingkungan 20-an terlibat dalam usaha ini. Masuk hari ini, sudah 3 hari berturut-turut mereka menyediakan bantuan makanan kepada penduduk memerlukan. Inisiatif ni bila kita kumpul duit, kita tontong lah. Seorang sikit lah. Kita tontong seorang sikit. Kita fikir macam mana cara nak bagi benda ni jadi. Dan lepas 48 jam tu, alhamdulillah, benda tu terjadi. Benda tu terjadi. Sumbangan daripada individu prihatin memudahkan kerja mereka. Setiap hari mereka menyasarkan seramai 150 individu untuk diberikan barangan keperluan asas. Kawan-kawan abang atas ni dah dapat bantuan. Ramai lah tadi ni, lepas subuh ni. Tunggu-tunggu, sampai ke 9 orang pergi lah kan. Lebih kurang, tu ambil-ambil pergi duduk kedai lah. Tulis-tulis alamat puas semua, mai pula. Kita cuci rumah. Lah, ya. Tak ada kerja lah. Tak langsung tak ada kerja, pasal majikan pun tak ambil kan. Dah berapa lama tak kerja? Hampir 2 bulan ini kan. Bulan. Semenjak lockdown ini lah.